Terima kasih kepada rakan-rakan media Saya ingin berikan pandangan ringkas saya Berkenaan belanjawan yang dibentangkan sebentar tadi Mewakili muda dan mua Saya ingin memberikan uh, ringkasan Dan juga pandangan saya Berkenaan uh, rumusan ataupun penerangan Yang lebih panjang Saya akan berikan semasa ucapan belanjawan saya pada minggu depan But allow me to summarize Selepas mendengar ucapan sebentar tadi saya percaya bahawa belanjawan ini adalah belanjawan yang akhirnya akan terus menekan golongan pertengahan yang merupakan majoriti rakyat Malaysia. Kalau kita lihat, kita perlu ingat empat perkara saja. Subsidi rakyat dikurangkan, cukai rakyat dinaikkan, pembaziran diteruskan dan janji-janji dilupakan. Ini empat perkara asas dan teras kepada ulasan saya pada hari ini. Saya mulakan soal subsidi rakyat yang dikurangkan. Kita sudah dengar sebentar tadi subsidi kepada makanan ruji contohnya ayam, telur ataupun kepada diesel akan ada yang akan diapungkan dan ada juga yang subsidi akan dikurangkan bukan sedikit tetapi berjumlah berbilion ringgit. Saya faham bahawa kerajaan katakan mereka ingin adakan targeted subsidi. Tetapi kita perlu ingat klasifikasi sebagai contohnya T20 di Kelantan dengan pendapatan isi rumah RM8000 jikalau dibumikan di Kuala Lumpur pendapatan isi rumah RM8000 T20 di Kelantan jikalau di Kuala Lumpur diklasifikasikan bawah golongan B40 maksudnya jurang itu begitu besar sekali So boleh kita dengar contohnya harga ayam telur yang akan terus meningkat dan menekan rakyat dengan kenaikan kos hari hidup diesel dan yang lain ini jelas menunjukkan pada tahun depan kos hari hidup rakyat akan terus meningkat khususnya bagi golongan M40 saya dah terangkan soal subsidi rakyat dikurangkan kedua cukai rakyat dinaikkan kita dengar sebentar tadi bahawa cukai SST akan ada kenaikan 25% daripada 6% ke 8% kita perlu faham ini adalah cukai barang dan perkhidmatan. Maksudnya, jika kamu seorang rakyat Malaysia dan secara amnya kamu membuat transaksi 20 kali sehari, setiap transaksi tersebut akan ada kenaikan 2%. 2% ni bukan kecil. Saya berikan contoh. Daripada toiletries, pet, baju, seluar, kasut, peralatan sekolah, ini semua akan ada kenaikan 2% iaitu 25% daripada jumlah SST yang sudah sedia ada. Saya dengar ucapan sebentar tadi mereka katakan pengecualian akan diberikan bagi FNB dan juga telekomunikasi. Tetapi kita perlu lihat secara mendalam. FNB, kamu merupakan salah seorang pengurus restoran. Kamu tidak boleh charge pengguna 2, tambahan 2% itu tetapi sebagai pengurus restoran. Kamu perlu beli peralatan kamu perlu dapatkan perkhidmatan daripada orang lain ada banyak tanggungan-tanggungan tambahan yang kamu perlu buat dan apabila peralatan dan perkhidmatan kamu yang menguruskan restoran itu akan meningkat sudah jelas kamu akan turunkan kos tersebut kepada pengguna pembeli kita semua di sini dengan itu sudah jelas walaupun pengecualian itu diberikan tetapi realitinya rangkaian Barangan dan perkhidmatan itu tetap akan ada kenaikan dan kenaikan yang dirasai oleh pengurus F&B ini akan diturunkan kepada pengguna dan pembeli iaitu kebanyakannya adalah golongan M40. Dengan itu jelas kos hari hidup akan naik juga. Sebab itu dalam bab ini rakyat akan tanya, adakah kenaikan SST daripada 6 ke 8% ini adalah GST bertopengkan SST? Mengapa saya katakan ini GST bertopengkan SST? Kerana kerajaan sebelum ni bermati-matian. Tak nak GST katakan ada defisit dalam 8 to 9 billion. Di mana ada if you implement SST you won't get as much money as GST. So kerana mereka tak nak kenakan cukai GST, mereka naikkan cukai SST. Yang boleh dijadikan topeng lah kepada GST kerana akhirnya Kenya sudah jelas. Maybe the 8 to 9 billion deficit of income which they lost before boleh dapat dengan kenaikan 2% ini. So itu apa yang rakyat akan tanyakan dan akan saya bangkitkan untuk perkara ini dibahaskan.